Assalamualaikum, selamat sejahtera. Kita sambung pada 6.2 equilibrium constant, iaitu pada pages degree of dissociation. Okay, ini simbol degree dissociation. Okay, what means by dissociation is a molecule broken down into smaller molecules, atoms or ions. Okay, so kalau dissociation ini, degree dissociation ada dua nilai, iaitu kalau dia undergoes complete dissociation, dia akan menghasilkan 100% dissociate. Nilai dia mesti 100%. Okay, kalau dia under complete dissociation. Kalau dalam nilai persen lah, kalau nilai dalam bentuk perpuluhan, dia akan dapat nilai 1.00, bermaksud masih complete dissociation. Okay. If the substance incomplete dissociation, okay, dia akan menghasilkan satu nilai yang bukan 100%, dan yang bukan 1.00. Okay, so nilainya ada nilai yang tersendiri. Okay, macam mana kita nak cari? Okay, actually nak cari incomplete dissociation, okay, dia ada dua. Kalau ditanya percentage dissociation, okay, formulanya adalah X over concentration inertial times dengan 100. If soalan tanya degree dissociation, okay, degree dissociation, formulanya adalah X over concentration inertial. Itu sahaja. What means by this X? X ini adalah change. Okay, change value, okay, yang boleh kita rujuk pada row C in ICE table. Itu nilai nilai X di sini. Tengok pada row C, iaitu change in ICE table. So masukkan pada this formula. Bezanya perlu darab 100 ataupun tidak. Itu saja. Darab 100 bermaksud kamu cari percentage. Tak darab bermaksud you cari degree dissociation. Okay, look at the question number 1. Exercise 1. Okay, KC telah diberi untuk this equation, okay, pada suhu 360. Soalannya, calculate CO concentration, Cl2 concentration and COCl2 concentration when the following amount of phosgen decompose and reach equilibrium in 10 liter flask. So di sini soalan tanya tentang equilibrium, concentration equilibrium. Yang ni, concentration ini walaupun tak dinyatakan dia nak equilibrium ataupun tidak, kita dah faham memang dia nak concentration ini dalam keadaan equilibrium, all these species. Kenapa? Sebab dia kata when the following amounts ni berapa? Yang ini 0.1 mol of COCl2 when 0.100 mol of phosgen decompose, bermaksud nilai ini bukan berada pada equilibrium dan dibiarkan reach equilibrium. Okay, so bermaksud data ini bukan pada equilibrium, tetapi yang nak dicari adalah kuantiti yang perlu berada pada equilibrium. So saya perlukan ICE table ataupun tidak? Jawapannya ya, sebab ada data yang dalam equilibrium dan ada data yang pada bukan equilibrium. Okay, so bermaksud di sini ICE table needed. Okay. So kita akan mulakan dengan ICE table. When I say ICE table, the first row kita akan buat balance chemical equation. Okay.
Dah balance ke belum yang ini? Already balance dekat kita. Alright. Macam biasa, the first row kita letak inertial, second row change, dan ini adalah equilibrium row. Okay, ice table ini should be in molar ataupun ATM. Jawapannya adalah molar. Kenapa dalam bentuk molar? Sebab diberi dekat kita Kc value. So, when ice dalam table molar, so unit di sini pun always kena molar. Okay. Berapa? When the following amount decompose 0.11. Boleh saya letak 0.100? Tak boleh. Sebab di sini unitnya mol. Sedangkan saya nak molar. What should I do? Bahagi dengan 10. Okay. 10 liter. So, saya akan dapat berapa nilai di situ? 0.01. So, di sini ada tak data diberi? Tak ada. So, kita assume belum dihasilkan dan belum dihasilkan. Okay, change di sini, kita letak X. Kita letak X dan kita letak X. Negatif, okay. So, Q di sini 1. Stokio di sini 1, stokio di sini pun 1. Negatif untuk reaktan, positif untuk produk, positif untuk produk. Okey, untuk row equilibrium, I tolak C 0.01 tolak X. I tambah C 0 tambah X. I tambah C 0 tambah X. Alright. So, after macam biasa, the first step kita buat ice, the second step kita buat expression, dan yang ketiga kita carilah quantities apa yang perlu. Okay, expression saya Kc equals to, okay, kenapa madam buat Kc? Sebab ice table dalam unit molar. Sebab tu saya terus buat Kc expression. Andai kata ini dalam unit ATM, bermaksud saya kena buat Kp expression. Macam tu. Okay. So, concentration product, power is Tokyo. Concentration another product, power is Tokyo. Over concentration reactant, power is Tokyo. Right. Masukkan nilai dekat saya 8.3 eksponen negatif 4 equals to, nak masuk apa nilai untuk CO? X. Ambil mana X? Macam saya kata, nilai pada row equilibrium akan digantikan masuk pada Kc expression. Okay. So, tengoklah kalau CO nilai dia yang ni. Cl2 also X. Okay. Over 0.01 minus X. Ikut spesies. CO nilai ini, Cl2 nilai ini, COCl2 this value. Masukkan saja. Okay. Kemudian kita dah buat expression, kita dah insert value. Apa the next step? Kita kena tukar dalam bentuk AX squared BX plus C equals to 0. Okay, macam mana? Nanti you expand lah. Okay. Bila expand, you akan dapat jawapan macam ni. X2 plus 8.3 eksponen negatif 4X. Okay, minus 8.3 eksponen negatif 6 equals to 0. Dah dapat bentuk ini, you expand guna calculator. Okay, you dapatkan nilai X1 dan X2 menggunakan calculator. So, akan dapat 2.496 eksponen negatif 3 dan juga X2 equals to negatif 3.326 eksponen negatif 3. Di sini, kita perlu pilih. Okay, logik ke tak logik? Which one logik? Kalau yang tu nilai yang logik, that means di situ kita akan label sebagai accepted. Faham? Alright. So, kita kena try dulu and error lah. Kita try masukkan.
Okey, andai kata di sini kita tengok mudah. Okey, kalau saya tak tekan calculator pun tak apa. Okey, yang sebelum ni kita perlu tekan calculator. For this case kita tak perlu tekan calculator. Kalau dua-duanya, okey, macam mana saya perlu ataupun tidak perlu tekan calculator untuk saya accept that value? You tengok antara X1 dengan X2, kalau bothnya adalah positif, yes, you can tekan calculator. Okay. Kalaulah X1 dengan X2 bothnya adalah nilai negatif, also kena tekan calculator. But kalau X1 dengan X2, andai kata salah satu, okay, one positif, one negatif, okay, you ambil lah nilai positif ya. Kenapa? Untuk kes ini, kenapa saya ambil nilai positif? Sebab andai kata saya ambil, okay, saya gantikan ini kosong tambah X, okay, nak cari equals to kosong tambah X, saya ambil yang ni, negatif 3.326 eksponen negatif 3. Saya ambil nilai negatif, saya akan dapat nilai negatif, negatif 3.326 eksponen negatif 3. Okay, logik ke nilai ini negatif? Okay, kalaulah pada initialnya, okay, initialnya nilainya adalah kosong. Okay, untuk Cl2 ni. Okay, initialnya kosong. Yang ni. Final dia yang ni. Yang inilah. Ni final dia. Okay, ini final dia. Boleh tak initial ini kosong adalah besar daripada yang ni? Boleh ke initial lebih besar daripada final yang ini? Jawapannya tak boleh. Tak logik. Sebab apa? Sebab Cl2 ini adalah produk. Bila produk, makin lama initialnya kosong. Lama-lama kalau dia capai dia punya equilibrium, concentrationnya akan bertambah. So final dia, value dia should be semakin bertambah. So mana mungkin final dia menjadi negatif, berkurangan daripada kosong. Should be nilai finalnya semakin bertambah daripada kosong. So nilai negatif ini tidak logik untuk produk. So kalaulah nilainya tak logik untuk Cl2, sama juga untuk CO, sama juga untuk CO, Cl2. Tak percaya, you gantilah satu. You ganti dalam ni, you ganti dalam ni, and then you compare dengan initial. Okay, kalau saya check satu saja, tak perlu banyak-banyak buang masa. So kalau nampak positif dan negatif di sini, you terus ambil positif. So di sini terus you tulis accepted. Alright. So kalau dah accepted, terus kita akan fokus kepada quantities yang kita nak cari, iaitu nak cari apa? Soalan concentration CO pada equilibrium, iaitu 0 tambah X equals to 2.496 negatif 3 molar. Okay, concentration Cl2 also 0 tambah X equals to 2.496 negatif 3 molar. Betul lah, asalnya initialnya kosong, finalnya menjadi 2.4, semakin bertambah. Okay, the last one, concentration COCl2 0.01 minus X equals to 0.01 minus 2.496 exponent negative 3. So become, okay,
7.5 exponent negative 3 molar. So this is your answer. 3. Okay. Next question. Dia tanya kat kita. Okay, yang ni. Next question, kita nak calculate degree dissociation. Okay, apa maksud degree? Okay, kalau kita nak degree dissociation, seperti saya bagi tahu sebelum ni, simbolnya adalah yang ni. Bermaksud X over inertia sahaja. Tak perlu darab dengan 100. Okay, X ini kita tengok pada row C. Okay, tengok pada row C. Okay, mana? Yang ini. Inilah nilai yang perlu masukkan pada degree dissociation. Tak perlu ambil dengan dia punya sign. Okay, sign itu nak tunjukkan kurang ataupun bertambah. Ambil nilai X ini. Kalau ada perkali di depan, ambil sekali dengan perkali. Kalau sini 2X, ambil sekali dengan 2X itu. Okay, faham Alright. So, X-nya adalah, X-nya kita tadi, yang kita accept tadi adalah 2.496 kali 10 negatif 3. Datang mana yang ni? Yang ni kita ambil dari sini Ni yang kita accept ni, yang tadi. Itu nilai X dia. Right? Over dengan inertia dia adalah 0.01. Okay, inertia ini kita tengok pada row I. Okay? Right. You bahagi and you dapat di sini 0.025. Okay? So, this is your answer. Should be dalam perpuluhan lah, sebab dia degree dissociation, bukannya percent dissociation. Okay? Kalau dia minta kat kita percentage dissociation, yes, barulah X over inertia times 100. That means 2.49 exponent negative 3 over 0.01 times 100, and you get 25%. So soalan nak yang ni, degree. Okay, that's all.